kita akan fokus on tutorial dalam chapter 4 hari ini. Dan saya akan ajar juga how to use calculator so that nanti waktu UPS lagi laju bila kita guna calculator kan, sebab dia tak payah buat jalan kerja yang panjang lah. Okay, so let's start with question number 5 dahulu. Question number 5 ni dia properties of apa kita cakap tu, properties of determinant lah. Okay, so this is the question. Find the determinant of A. A ni adalah 3 by 3 matrix, and then interchange the first and second row and the second and the third column. Okay, kejap macam ada orang nak masuk. Yes. Okay, lepas tu dia kata apa? To obtain a new matrix B and D respectively, and finally find the determinant. Okay, so kalau tengok soalan ni sebenarnya dia suruh kita cari determinant of A dahulu, and then using the properties of determinant kita boleh terus dapat the value of determinant of B dengan D lah without calculate it again. Okay, kita cari determinant dahulu. Ada Adrian? Ada madam. Ada. Okay, Adrian nak guna mana? Which row or column that you want to choose? Okay, hint dia kalau nak cari determinant is we use the row or column yang ada banyak zero. So which one of the row or column that you think yang lagi sesuai lah? Kolom tu. Okay, column 2 boleh? Okay. Okay, thank you. Okay, so if we use column 2, so the sign for column 2 will be negative, positive and negative. Okay, tapi sebelum tu, yes betul. Oh, so let's try to find the determinant of A dahulu. Sebab nanti kejap lagi kita akan gunakan the result for determinant A untuk dapatkan determinant of B and D lah. So the determinant of A will be negative 1 multiplied by dia punya minor. So row 1 second column kan. So kita ada 5, 4, 3, 2. And then plus 0, so saya tak payah tulislah plus 0, and then minus 1. So minus 1 again, and this time the elements will be third row, second column will be 1, negative 2, 5, 4. Oops. Okay, so here apa kita punya jawapan dekat sini Negative of 10 tolak 12 minus with 4 plus 10. Kenapa plus 10? Sebab negatif darabkan dengan negative 10 kita akan dapat positive 10 lah. Okay, and then you can just use your calculator. Berapa value dia kat sini? Panas ni benda ni. Okay, ada siapa-siapa yang nak shout the answer for the determinant? Negatif 12. Negatif 12. Negatif 12. Alright, betul. Negatif 12 is the correct answer. Okay. Now, kita tengok pula interchange the first and the second row and then second and the third column untuk dapatkan matrix B and D. So our matrix B kita akan dapat dengan cara interchange the first and the second row. So ni lah, first dengan second row ni kita tukar tempat. So now dia akan jadi 504 is on the first row. 1, 1, negative 2 will be on the second row. And the third row akan remain the same. Sama juga dengan D. Tak sama. D kita ubah column kan. D will be, we change the column, second and the third column. Kita swap dia over. So first column will stay the same. And then the second will be 2, 4, 2. And the third column will be 1, 0, 1. Okay. So ini adalah jawapan kepada the matrix B and D. And finally, find the determinant of B and D. Okay. Using the properties of determinant, kalau kita interchange row or column, what will happen to the determinant?
Okay, sekejap sementara tu saya, sekejap, determinant of here. Ada tak properties of determinant kat sini? Alah, saya tak tulis kat sini. Kat mana saya nak tunjuk? Nota pun tak ada kat situ. Okay, tak apa. Semua orang ada nota chapter 4 kan? So, tak silap saya ada beritahu dekat dalam properties of determinant tersebut, kalau kita interchange antara row ataupun antara column, determinant of the new matrix akan didarabkan dengan -1. So for example here, untuk B kita interchange first dengan second row, and D pula kita interchange column, second dengan third column. So the determinant of B dengan D akan sama. Sebabnya dia datang daripada interchange daripada first element ni. Okay, so that means kita akan darabkan -12 dengan negatif. So the determinant of B dengan D akan jadi 12 sahaja. So tak perlu dah nak buat expansion of cofactor ataupun tak perlu nak buat jalan kira seperti ini. Okay, hanya gunakan properties of determinant and you are going to get these answers lah. Okay, so ini kalau kita nak gunakan properties of determinant. So soalan nombor 5 ni sebenarnya kita dah settle. Kita dah cari determinant of B dengan D dan juga determinant of A jugalah. Ada satu soalan tambahan. Let's say kalau soalan itu ini yang merujuk kepada properties of determinant juga. Contoh lah ya. Extra. If each element of matrix A tersebut didarabkan dengan constant 2 is multiplied by -2. So find the new determinant. Determinant saja. Okay. So now, sekarang ni each element of matrix A ini akan didarabkan dengan -2. Okay. So let's say saya label dia sebagai A new lah. So our new matrix A will be -2, -2, 4, -10, 0, -8, -6, -2, -4. Okay. So untuk cari the new determinant tak perlu guna jalan kira seperti ini, hanya gunakan properties of determinant. Okay. Properties of determinant untuk soalan ini adalah determinant of A new. Untuk setiap kolom ni kita darabkan dengan -2. Okay. So maksudnya -2 darabkan dengan kolom pertama kan. So saya keluarkan -2. And then kolom kedua pun didarabkan dengan -2. So dia ada -2. Dan kolom ketiga pun didarabkan dengan -2. So kita darabkan lagi dengan -2. Okay, and then kita akan darabkan pula dengan the determinant of original matrix. So dia adalah inilah, kejap. Darabkan dengan determinant of 1, 1, -2, 5, 0, 4, 3, 1, 2. So dalam properties of determinant ada satu properties yang bila kita darabkan satu kolom ataupun satu row tersebut dengan satu constant sahaja, so kita hanya akan keluarkan constant itulah, contohnya macam ni. Ini -2 saya keluarkan 3 kali sebab setiap kolom ini kita darabkan dengan -2. Okay, so kita tahu dah determinant of matrix A ini adalah berapa tadi? -12 kan? So it will be -2 to the power of 3 we multiply by -12. So kat sini kita akan dapat jawapan berapa ya? -8 darab 12, 96. So -96. Is it negative? Oh no, positif. Sebab kuasa 3 dah jadi negatif kan, negatif lebih positif, so just 96 sahajalah. Ini adalah contoh pertama bila setiap elemen ini didarabkan dengan -2.
let's say kalau tak nampak benda ni, saya tunjukkan contoh yang kedua. If column tu is multiply by 5. So find the new determinant. Ini kita gunakan matrix A jugalah. Okay. Sekarang ni dia kata kolom 2 sahaja yang didarabkan dengan 5. So this column only. So that means our A new adalah 1, 5, negatif 2, 5, 0, 4, 3, 5, 2. So this is our new matrix A. Dan untuk dapatkan dia punya determinant, sebab hanya satu kolom sahaja yang didarabkan dengan constant, kan? Yang lain semuanya akan stay the same, kan? So maksudnya 5 sahaja yang perlu dikeluarkan, difactorizekan, dan kita akan darabkan terus dengan determinant of A. So dia adalah 5 darabkan dengan negatif 12, and the answer that we get will be negative 60. Okay, yang properties of determinant ini boleh faham ke? Boleh, madam. Boleh Okay. So this one is all about determinant. Now kita move kepada next section, soalan nombor 8. Okay. So question number 8. The matrices A and B are given as 2 by 2 matrix. Okay. And dia kata A dengan B ni adalah real number. Okay, so tak ada masalah lah. Find the diagonal matrix D such that ADA inverse equals to B. Okay, what does it mean by diagonal matrix? Diagonal matrix tu apa? Kat mana je yang ada elemen, kat mana yang akan jadi kosong? Let D. Okay. Anyone know? Siapa nak jawab kali ni? Ke nak guna roda impian? Saya guna roda impian sekejap Roda impian. Nak guna roda impian? Okay, saya guna roda impian. Janganlah miss. Takut terus semua orang. Okay, siapa nak jawab? Tengah cari. Anyone know? Anyone know? Boleh dengar ke suara saya? Diagonal matrix tu yang mana? Dia ada elemen yang kosong dan dia akan ada satu tempat yang akan ada value. Ada tak? Anyone know? No answer. Diagonal ada value. Okay, betul ke ha? So hanya diagonal element sahaja yang ada value, betul? Yang lain akan jadi zero. Okay, so kat mana diagonal ni? Diagonal ni merujuk kepada this element. Okay, so ini adalah diagonal kita lah. Apa ni, elemen 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. So ini sebab 2 by 2 matrix kan? So element of 1, 1 and 2, 2 sahaja yang akan ada nilai. Yang selebihnya dia akan jadi kosong. So that means D ni, sebab kita dah guna AB kat sini kan? Saya guna XY lah. So D ni saya boleh let sebagai X0, 0Y. Okay, so ini adalah kita punya diagonal matrix. Now, dia bagi kita hint ADA inverse sama dengan B. So dia suruh kita cari D. D ni apa kan? Here, saya akan tulis ADA inverse equals to B. Okay, kalau nak dapat D, kalau tengok dekat soalan, dia hanya bagi matrix A dan matrix B sahaja. Dan kita ada matrix D. So A inverse ni dia tak ada bagi, tapi sebenarnya boleh cari. Tapi kita tak nak carilah. Kita nak jawab without using inverse matrix kan. So macam mana kita nak hilangkan A inverse? So gunakan properties A inverse, bila kita darabkan dengan A, dia akan jadi I. So that means this whole equation kita akan darabkan dengan matrix A. Kita nak darabkan dekat mana? Depan ke belakang?
Siapa tahu? Depan ke belakang? Belum tu A inverse sama dengan B. So depan, kalau depan dekat sebelah A, kalau belakang dekat sebelah A inverse. Sebab kita nak hilangkan. Betul. Belakang. Kita akan darabkan dekat belakang. Betul? Kita akan darabkan dekat belakang. So saya darabkan dekat belakang. So kalau belah kiri didarabkan dengan belakang, belah kanan pun kena follow yang samalah. Darabkan dekat belakang. Okay. And from here, we know that A inverse A tadi dapat I kan? So dia akan jadi A DI equals to B multiplied by A. Adiba tak ada orang nama Adiba kat sini I darabkan dengan any matrix, dia akan jadi matrix tu balik semula lah. Sebab I ni satu kan. So dia akan tinggal AD sama dengan BA. Perlu tak nak jadikan D sebagai subjek? Tak perlu dah sebenarnya sebab kita nak elakkan guna inverse. So biarkan macam ini sahaja. Dan sekarang ni kita akan gantikan A dengan matrix A, B dengan matrix A. So D ni gantikan dengan apa yang kita ada dekat sini lah. So it will be 2, 3, negative 1, 1 darabkan dengan matrix D x0, 0y equals to matrix B AB1, negative 1 and matrix A 2, 3, negative 1, 1. Okay, now we can perform our multiplication of matrices. So kat sini berapa je? First row darabkan dengan first column, 2 darabkan dengan x will be 2x and 3 times by 0 will be just 0, so tak ada masalah. And then kat bawah ni elemen dia adalah negative 1, 1 darabkan dengan x0. So negative 1 times by x will be negative x dan 1 times by 0 will be 0. So itu sahaja. And then kita buat pula second column. So 2 darabkan kosong will be kosong. Tambah dengan 3 darab dengan y will be 3y sahaja. Dan last sekali negative 1 times by 0 will be 0. 1 times by y will be y only. Dan kita akan comparekan dengan yang belah kanan ni lah. Belah kanan ni dapat 2A tolak B. Bawah dia adalah 2 tambah 1. Second column will be 3A plus B. And here will be 3 minus 1. Okay. Now kita guna comparing. Apa yang kita akan compare? Yang bawah ni je lah, negative x dengan 3 dan kemudian y dengan 3 minus 1 ni. So negative x is equals to 3, that means our x is equals to negative 3. Dan we have y will be equals to 2. So daripada sini dah dapat dah lah jawapan x dengan y apa. Tapi sekejap, kita belum siap lagi sebab kita tak nak cari x, y sahaja. Yang kita nak adalah matrix D. So matrix D will be negative 3, 0, 0, 2. So ini adalah jawapan akhir kita. Perlu tak cari A dengan B? Tak perlulah sebab soalan tak minta. Yang dia minta hanyalah matrix D sahaja. Okay, so far soalan ni okay. Dia gunakan properties untuk cari a matrix. Okay, madam. Okay. Okay, madam. Now kita move kepada next question. Soalan apa pula lepas ni Okay. Ini masih lagi soalan yang sama, properties. Sebab banyak sangat keluar banyak properties kan dekat soalan tutorial tu. Show that matrix A is a zero of polynomial. Ini. So dia bagi kita an equation. Polynomial kita adalah ini. So apa maksud zero of the polynomial? Bila kita gantikan A square dan matrix A dalam this equation, dan bila selesaikan soalan ni kita akan dapat 0. So betul tak kita dapat 0? Nanti kita akan tengoklah. And then based on this result, find the matrix A inverse and A cube.
Okay. So kita first kali nak masukkan dalam A square kan. So kena cari dululah A square apa. So A square equals to 2 negative 1 negative 5 3. 2 negative 1 negative 5 3. And then operation tu kena tunjuk First row darabkan dengan first column. Dapat 4 tambah 5. Bawah dia adalah negatif 10 tolak 15. And then first row darabkan dengan second column pula. Negative 2 minus 3. And then here kita ada 5 plus 9. Betul ke ni? Sekejap Okay, betul lah. Okay, so the results that we get here will be 9, negative 25, negative 5 and 14. So this is our A square. Now kita nak show betul tak dia akan dapat zero of the polynomial. So f of A will be equals to A square 9, negative 25, negative 5 and 14 tolak dengan 5 A. Kita terus darabkan lah So kat sini kita ada apa? 10, negatif 5, berapa tu? Negatif 5 darab 5, negatif 25 and 3 darab 5 is 15. Plus dengan I, identity matrix adalah 1, 0, 0, 1. And then we perform the operation. 9 tolak 10 dapat negatif 1, tambah 1 dapat 0. Negatif 5 tolak dengan negatif 5. So negatif 5 tambah negatif 5 will be 0. Negative 25 plus 25 will be 0 again. And last kali pun dapat 0 lah. 14 tolak 15 tambah 1. So here we get a 0 matrix. So dia sebenarnya sama dengan kosong. So dapatlah kita show. So this polynomial ni, A ni bila masukkan dalam this polynomial kita akan dapat 0 lah. Okay. And next dia kata hence find the matrix A inverse. Bila dia kata hence, that means we need to use the results from this answer. So we have shown that this equation is equals to 0. So kita akan start dengan A square minus 5A plus I is equals to 0. So macam mana nak terbitkan A inverse dan juga A cube. So kalau A cube tak ada masalah sebenarnya. A cube, this whole equation kita akan darabkan dengan A. Okay, supaya nanti sini akan dapat A cube. Lepas tu kita just rearrange sahajalah. Untuk dapatkan A inverse. A inverse macam mana? Disebabkan sini ada I, and we know that I darabkan dengan any matrix, dia akan dapat matrix tersebut. So I darabkan dengan A inverse akan dapat A inverse. So actually this whole equation can be multiplied by A inverse. So kita nak darabkan kat depan ke kat belakang, kat sini tak ada masalah lah. Sebab kebetulan the whole equation ni adalah A. Okay? So dia takkan ada isu pun kat depan ke dekat belakang. Saya akan tulis dia seperti ini. A merujuk kepada A square and then A inverse. Minus 5A times by A inverse plus I times by A inverse equals to 0 times by the A inverse. Okay, maksudnya saya nak tunjukkan yang the whole equation is multiplied by A inverse. And then, mana dia? A inverse, A inverse akan dapat I. So that means here it will be AI minus 5I equals to plus A inverse will be equals to 0. And we rearrange the equation. A inverse will be equals to 5I tolak A darab dengan I akan dapat A. So tolak A sahajalah. So dah dapat dah. A inverse boleh datangnya daripada 5I tolak dengan matrix A. So our A inverse will be 5005
minus with matrix A, 2, -1, -5, 3. And here our A inverse will be 3, 1, 5, 5 minus 3 will be 2. So ini adalah kita punya element of, this will be the matrix of A inverse kita. So far okay ke guna properties ni? Boleh ke ni? Boleh madam. Boleh, Boleh madam. madam. Boleh? Boleh, Okay. madam. Boleh madam. Now, bagus. Now kita akan teruskan dengan cari apa tadi? Mana hijau? Ni, A cube pula. So A cube, kita darabkan the whole equation tadi dengan A. So dapat A square minus 5A plus, nanti kamu tak nampak apa kan? Sekejap. A square minus 5 A plus AI equals to A times by 0. So A square will be A cube minus 5A square plus A equals to 0. That means A cube will be equals to 5A square minus A. So A square kita dah cari tadi from here. So A cube equals to 5 times by 9 negatif 5 negatif 25 14 tolakkan dengan matrix A. 2 negatif 1 negatif 5 3. Okay. So kat sini dah boleh tekan kalkulator lah berapa ni 45 tolak kat sini negatif 25. Negatif 25 berapa? Darab dengan 5. 125. Negatif 1 to 5. 5, 10, 20, 60. 60 ke 70? 70. 70. Okay, good. 70 tolakkan dengan 2, negative 1, negative 5, 3. And the result for A cube is 43. Negative 25 plus 1 is negative 24. Here will be negative 1 to 0 and 67. So this will be our final answer. Okay, lagi ke soalan 9 tak ada dah? Alright, untuk soalan ini, ada soalan ke so far? Boleh? Boleh, madam. Alright. Okay, now kita tengok ada lagi satu soalan lain, question 21. This one pun guna properties, tapi soalan ini melibatkan show dahulu this expression A inverse equals to B square equals to C. Daripada this statement lah, BA equals to B inverse and ABC equals to AB to the power of negative 1. Okay, so macam mana kita nak terbitkan A inverse equals to B square dan juga equals to C. So kita gunakan dahulu this statement. Saya ada BA equals to B inverse. Okay, sekejap kita buat tepi sikit. Kita nak cuba jadikan A inverse kan? Okay, so here A inverse sama dengan B square. So kat sini dia tak ada B inverse So B inverse ni kita nak hilangkan dahulu. So cara nak hilangkan dia adalah kita darabkan dengan B. So bila darabkan dengan B, memandangkan dekat belah kiri ni B berada di bahagian hadapan. So kita akan darabkan B dekat depan lah. That means here will be B times by B times by A equals to B times by B inverse. Okay, so here we have B square A equals to B inverse akan jadi I. So any matrix darabkan dengan inverse dia akan dapat I lah sentiasa. Okay,
kita belum lagi siap kan? Sebabnya kita tak jumpa lagi A inverse sama dengan B square. Tapi sini dah ada B square. So B square ni kita nak jadikan dia sebagai subjek. So maksudnya kena hilangkan A. So macam mana nak hilangkan A? Darabkan pula dengan A inverse. So B square A multiply by A inverse equals to I multiply by A inverse. So from here, A inverse akan dapat 1. I. So B square, B square I will be equals to I darabkan dengan A inverse will be A inverse. And here sebenarnya kita dah jumpa. Therefore, A inverse is actually equals to B square. So kita dah tunjuk half of this statement. A inverse sama dengan B square. So settle lah. Now, from this equation, kita nak cuba wujudkan yang equals to C. So either B square equals to C ataupun A inverse equals to C. So mana-mana boleh lah. So kita tengok dulu daripada sini Saya guna kawan hitam pula. So A, B, C equals to AB to the power of -1. So using the properties of inverse matrix, kalau dalam bracket to the power of -1, so dia akan mula dengan B inverse dahulu. B inverse, A inverse. Okay, so kalau kamu tulis dia sebagai A inverse, B inverse, ini dah jadi salah dah. Okay, so kena tengok baliklah properties. Bila AB inverse, maksudnya dia akan start dengan B inverse, darabkan dengan A inverse lah. Okay, now kita nak hilangkan B inverse dahulu. Tapi kejap saya nak jadikan C sebagai subjek. So, why not? Okay. I'm going to multiply this whole equation dengan A inverse dahulu kat depan. Kita hilangkan A dahulu. So, A inverse of ABC akan sama dengan A inverse of B inverse A inverse. Dan kita nampak A inverse A ini akan jadi I. So, IBC equals to A inverse ini, tadi kita dah tunjuk dah, A inverse is equals to B square. Kan? A inverse is equals to B square. So A inverse ini saya akan gantikan dengan B square lah. So B times by B times by B inverse A inverse. So that ini akan jadi I. So kita ada BC equals to B I A inverse. So identity sebenarnya darabkan dengan mana-mana matrix pun dia akan tinggal dia macam satu kan, satu darabkan dengan any number. So tak payah tulis ni pun tak apa. So saya biarkan dia sebagai B of A inverse sahajalah. Okay. Now kita nak dapatkan C sebagai subjek kan. So C as our subject. So now we multiply by B inverse again. So B inverse times by BC equals to B inverse times by B A inverse. So B inverse B akan dapat I. So tinggallah C sahaja equals to B inverse B pun dapat I. So dapatlah A inverse sahaja. Oh, so here kita dah show yang A inverse ni sama dengan C. Okay, so this will be our statement. Kan? Hence, therefore, A inverse is equals to B square and is equals to C. Dapatlah show. Okey ke? Darab-darabkan dengan properties ni. Okay, madam. Boleh Sejujurnya saya Tengah ada, madam. Okay, tak apa. Now. Dah pukul 3 dah. Okay. So kat sini. Okay. Ada lagi soalan yang kita tak siap lagi. If B is something, find C dengan A. Okay. So here kita tahu
nak dapatkan C, sebab C sama dengan B square kan? So kita akan squarekan inilah matrix ini. So C akan sama dengan B square 1, 2, 0, 0, negative 1, 0, 1, 0, 1 and 1, 2, 0, 0, negative 1, 0, 1, 0, 1. And then do the operation. So 1, 1 darab 1, 1, 2 darab 0, 0, 0 darab 0, 0. Lepas tu bawah ni, betul lah. 0 darab 0, 0 darab 1, 0. Sini pun 0, sini 0. Oh, 0 ke semuanya? Okay. And then here will be 1 plus 1. And then here dengan second column. So 2 tolak 2 and 0 tambah 1 tambah 0. So 1 je. And here 2 tambah 0 tambah 0. So 2. And 0 tambah 0 tambah 0. Oh, 0 lagi. 0 tambah 0 tambah 0. Lagi 0. Dan last sekali 0 tambah 0 tambah 1. So 1. Okay. So kat sini dapat apa lah? 1, 0, 2, 0, 1, 2, 0, 0, 1. So this is our matrix C. Settled. Now kita nak cari matrix A. Okay. Since we know that here, B square sama dengan C, dia minta cari A kan, bukan A inverse. So kita tahu C is actually equals to A inverse. Dan using the properties of inverse matrix, A boleh dapat dengan cara kita inversekan inverse matrix tersebut. Okay, kalau inverse matrix kita inversekan balik, kita akan dapat A. So that means A inverse ni adalah kita punya C kan. So kita akan inversekan C. So ini kita gunakan properties of inverse matrix. Okay, so now our aim untuk dapatkan C inverse, and that C inverse is A. So nak dapat C inverse boleh guna adjoint matrix boleh, nak guna ERO pun boleh. Dekat sini saya gunakan adjoint matrix lah sebab kita nak dapatkan determinant of C ni senang. Sebabnya this matrix adalah lower triangular matrix. Okay, so to find C inverse using adjoint. So the determinant of C is equals to kalau lower triangular matrix ataupun upper triangular matrix, ini lower lah sebab kita punya triangle kat bawah kan. So cara nak dapatkan determinant adalah darabkan sahaja diagonal element dia. So here 1 darab 1 darab 1, which is actually 1. So determinant of C adalah 1. Lepas tu kita cari adjoint. So adjoint ni kejap, dia macam panjang sikit. Adjoint of C will be equals to positive, negative, positive, negative, positive, negative, and positive, negative, positive. Jangan lupa ada T dekat hujung ni. And then kita put the element lah. First row, first column dapat negative 1, 0, 0, 1. Ya ke? Salah. Sorry. Matrix C. Oh here. Ini adalah matrix kita. Delete ini akan dapat 1, 0, 2, 1. And then delete first row, second column 0, 0, 2, 1. First row, third column 0, 1, 2, 2. And then second row, first column 0, 0, 2, 1. Second row, second column 1, 0, 2, 1. Second row, third column 1, 0, 2, 2. Here dapat 0, 0, 1, 0. And
third row, second column, 1, 0, 0, 0. And finally, third row, third column, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1. Okay. So these are the elements. And now kita kira dia. Berapa ni? Ni akan jadi 1 sahaja. 1, 0 tolak 0, so 0. 0 tolak 2, so negatif 2. 0 tolak 0, so 0. 1. And here apa? 2 tolak 0 will be 2. Oh, negatif 2, sorry. Here 0, 0 will be 0. 0, 0, 0. Sini 1. So 0, 0, 1. Don't forget to transpose that join. So transpose maksudnya first row jadi first column. So 1, 0, negative 2. 0, 1, negative 2 and 0, 0, 1. So this is our adjoint. And finally, matrix A, which is a C inverse kita, adalah 1 over determinant, 1 over 1 times by the adjoint matrix. And our A is actually equals to 1, 0, 0, 0, 1, 0, negative 2, negative 2, 1. Settle. Okay. Boleh ke ni? Boleh, madam. Boleh. Boleh, madam. Okay. Dah pukul 3.10 dah. Sebenarnya ada satu contoh lagi nak tunjuk ERO ke tak payah? Ke kamu dah okey dah dengan ERO? Question 17 ni. Boleh, madam. Alang-alang. Alang-alang Last question boleh Boleh madam. Boleh madam. Boleh, madam. Alright. So saya rasa ini macam pendek sikit kot jalan kerja dia. Okay, let's try to read and understand the question. The total saving of Miss Idayu in 3 banks A, B and C. Oh, ni soalan 17 kita ada Miss Idayu ni, dia ada letak saving dekat 3 bank dan total saving dia adalah 20,000. So sebenarnya ini merujuk kepada the first equation lah. Total saving dalam A, B, C sama dengan 20,000. So saya keluarkan terus info dia. A tambah B tambah C, kita ada 20,000. Okay. Now let's try to find the next equation. The rates offered by banks A, B and C adalah 4%, 5% and 8% per year respectively. After 1 year, Miss Idayu earns a total interest of 1,250 from the 3 banks. So, ini merujuk kepada total interest dan kita tahu setiap bank dia bagi 4, 5 dan 8% kan. So, bila kita darabkan this percent dengan apa yang dia save, kita akan dapat total interest dia lah. So, kat sini sebenarnya merujuk kepada 0.04, 4 over 100 adalah 0.04 of matrix A, of bank A tambah dengan 0.05 of bank B plus 0.08 of bank C. Saving dia adalah 1250. Ni adalah dia punya interest lah yang dia ada. And let's say kalau kamu tak suka nampak decimal macam ni, so kita boleh darabkan the whole equation here dengan 100. Okay, so kalau kita darabkan dengan 100, kita akan dapat 4A tambah 5B tambah 8C equals to 125, ada 30 kat belakang. Okay, and last kali kita tengok yang seterusnya. Oh, lupa pula nak highlight. Kita ada 458, total interest adalah 1250. Okay, now the savings of Miss Idayu in bank C is twice the saving in bank B. So dalam bank C adalah 2 kali ganda bank B. So kat sini merujuk kepada C equals to twice of B. Okay. So kita kena letak yang ada A, B, C ni kat belah kiri. Yang belah kanan ni dia hanyalah constant. So ada 2 option lah. Sama ada kamu nak jadikan dia C tolak 2B sama dengan 0 pun boleh. Ataupun nak buat 2B tolak C sama dengan 0 pun boleh. Kat sini saya gunakan 2B tolak C sama dengan 0. Okay, so sebenarnya ini adalah first equation kita. Ini adalah second equation. Dan ini adalah third equation.
So setelah kita dah dapatkan 3 equation, apa lagi dia minta? Oh, kat sini dia dah beritahu dah. Sekejap. Obtain the 3 equations. So kita dah ada 3 equations, so tak ada masalah. Using Gauss-Jordan elimination method, find the total the saving of Miss Idayu in each bank. So soalan ni sebenarnya dia minta apakah value of A, B dan C yang Miss Idayu ni letak. Okay, so sebelum jadikan dia Gauss-Jordan, kita kena tahu dalam bentuk matrix dululah. So saya tulis siap-siap kat sini. Matrix form kita apa? 1, 1, 1, 4, 5, 8, 0, 2, negatif 1. So kita ada matrix A, B dan C equals to 20,000, 1, 2, 500 here, 5,000 dan juga 0. Okay, so this is our matrix. So sekarang ini kita akan buat dia punya Gauss-Jordan elimination method. Okay. So tadi kejap. 1, 1, 1, 4, 5, 8, 0, 2, negatif 1. Betul ke? Okay, betul lah. 1, 1, 1, 4, 5, 8, 0, 2, negatif 1. 20,000, 1 to 5,000. Okay, and then buat palang. Oh, sorry. 20,000. Lepas tu kita ada 1, 2, 5, 0, 0, dan juga 0. Okay, remember kena buat dia dalam bentuk augmented matrix dahulu. Okay, so kalau tengok dekat sini, first adalah kena settlekan kolom yang pertama. Row yang pertama ni kena jadikan 1, so dah settle lah, dia dah jadi 1. Row ketiga pun dah jadi kosong, so maksudnya hanya perlu tukar elemen dekat nombor 4 ni. Nombor 4 ni kita akan jadikan dia kosong. Okay, so apa yang saya akan buat adalah row 4 pula. Row 2. So row 2 yang baru. Okay, row mana yang ada 1 yang itu kita akan guna. So inilah. Kita akan darabkan dengan negatif 4. Row 1 tambah dengan row 2. So we have 1, 1, 1 yang tak berubah. 20,000. 0, 2, negative 1 and 0. Okay. Now, setiap elemen ini darabkan dengan negatif 4. Okay. So berapa lah? Negatif 4 tambah 4 kita dapat kosong. Negatif 4 tambah 5 kita ada negatif 1. Negatif 4 tambah 8 kita ada 4. Betul tak 4 kan? Sorry sini negatif 1 pula. Sini 1 kan? Negatif 4 tambah 5 1. Yes, betul-betul. Dan negatif 80,000 tambahkan dengan 125000. Berapalah? Siapa-siapa yang tolong kirakan tak? Negatif 80,000, 0, 0, 0. Okay, belakang ni akan ada 3 kosong. Lepas tu 10. Negatif berapa ya kamu dapat? Ke positif je? 45,000. 45,000. Okay, so sini 45,000. Okay. So sekarang ni kalau tengok first column ni dah dapat 100. Dan kita dah dapatkan 4 ni dah ubah kepada 0 lah. So settle. Now kita move kepada second column. Second column, diagonal element here kena jadi 1 dahulu. Tapi sebab dia dah jadi 1, settle dah lah. Okay, so kita hanya ubah 1 dengan 2. So saya buat dekat tepi ni terus lah. Sebab dia terus kolom yang kedua kan. So here it will be row 1 star dan juga row 3 star. Okay, so sekejap. Kita nak ubah mana tadi? 1 dengan 2. So 1 kita kena darabkan row 2 ini dengan negatif 1 lah. So negatif row 2 plus row 1. Dan nak ubah 2 ni jadi kosong. So kena ada negatif 2.
So negative 2 row 2 plus dengan row 3. Yang tengah ni saya salin dahulu. 45000. Okay. So next. Berapa lah ni? 0 plus dengan 1 akan jadi 1. Kita darabkan dengan negative 1 saja. So negative 1 times by 1 will be, plus 1 will be 0. Negative 4 plus 1 is negative 3. Negative 45,000 plus dengan 20,000. Negative 25,000 Am I right? Betul ke? Ke saya salah kira? Betul, madam. Betul Okay. Lepas tu, now row 3. Negative of row 2. Negative 2 row 2. So 0, 0 will be 0. Negative 2 plus 2 is 0. Negative 8 minus 1 is negative 9. Okay, now negative, oh ni darab dengan 2, so negative 90,000. Okay, sebab dia akan tambahkan dengan kosong. Okay, so settle untuk this element. Sorry, salah. Sini pula. So 1 dah jadi kosong, 2 dah jadi kosong. Okay, so now kita move kepada the third column. So the third column kena ubah negative 9 dahululah. So kita nak ubah negative 9 ini, kita nak jadikan dia 1. Kan? So row 3 star equals to negative 1 over 9 row 3. So ada 1, 0, negative 3. And here is negative 25,000. And then 0, 1, 4, 45,000. Dan the third row will be 0, 0, 1. Negative 90 times by negative 1 over 9 will be positive. So 10,000. Okay. Banyaknya duit dia dah ada 10,000. Okay. So here dah ubah dah. Negative 9 ni kita dah ubah dia kepada 1. Okay. So now the last step, jadikan negative 3 dengan 4 ni. Ada colour lain tak? Guna warna purple. Okay. 4 dengan, macam sama je kejap. Colour lain lah. Warna blue. 4. 4 dengan negative 3 ni kena ubah dia jadi 1. Jadikan dia kosong. So maksudnya this element darabkan dengan negative 4 untuk ubah row 2 dan kena darabkan dengan 3 untuk ubah row 1. So row 1 star will be 3 row 3 plus row 1 dan row 2 star will be negative 4 row 3 plus dengan row 2. So 0, 0, 1 kat bawah ni salin dahulu sebab dia tak ada ubah apa-apa. Dan last kali kita tulis jawapan kepada row 1. So 3 row 3. So kosong darabkan tambah dengan 1 will be 1. Sini akan jadi kosong. And 3 tambah dengan negatif 3 dapat kosong. 30,000 tolakkan dengan 25,000. So kita ada 5,000. Okay, so settle the first row. Now second row, darabkan dengan negatif 4. So 0 plus 0 will be 0. 0 plus 1 is 1. And negative 4 plus 4 is 0. Dan negative 40,000 plus dengan 45,000. So tinggallah 5,000. Okay, so sebenarnya dah settle lah. Okay, 4 dah jadi kosong. Negative 3 pun dah jadi 0. So this will be our answer. Tapi kena tulis jawapan dalam bentuk A sama dengan apa, B sama dengan apa, C sama dengan apa lah. So therefore here, our A is equals to RM, sebab dia tengah cakap pasal saving kan. So RM 5,000. B is RM 5,000 as well. And C RM 10,000.
So that will be our final answer. Macam pendek pula kan dia punya ERO ni. Okay ke? Because Jordan ni dah okay dah? Okay dah eh? Okay, madam. Alright. Okay, madam. Okay, ada lagi soalan lain ke? Okay, tak ada dah rasanya. Okay, ni dah kosong. Okay, I think that will be the end yang kita discuss chapter 4. The rest semua tu lebih kurang je pattern soalan dia, sama ada guna inverse matrix ataupun guna Gauss Jordan. Itulah dia. Okay. Tak ada benda lagi kot. Ada apa nak tanya sebelum kita end our lesson? Ada. Tidak, madam. Tak ada Udah setakat ni, madam. Okay. Nanti kalau ada apa-apa masalah untuk chapter 4 nanti bolehlah PM saya. So nanti hari Jumaat kita masuk chapter 5 lah. Boleh? Graph and function. Function and graph. Okay. Alright, I think that will be the end of our lesson today. Thank you everyone for your attention. Thank you, madam.